Sir Alex Ferguson adalah salah satu jurulatih yang paling berjaya dalam sejarah antara jurulatih yang paling banyak dekat dunia. So dalam video kali ni kita akan sembang pasal Sir Alex Ferguson. Assalamualaikum dan selamat datang ke Pala Bola Studio. So hari ni kita nak sembang taktik, kita nak bedah taktik. Minggu lepas kita dah buat bedah taktik untuk Pep Guardiola. Kalau apa boleh tengok, apa tengok kat situ, okey. So kalau kita kira-kira ni kita dah buat 2 tahun dah bedah taktik ni kan. Tahun lepas pasal Guardiola, tahun ni pasal Pep Alex Ferguson. Tahun lepas tu minggu lepas je. Lawak tak? Tak lawak. Okey, kita sambung. Sebelum tu macam biasalah disclaimer, aku ni tak pandai sangat sembang pasal taktik. Kalau ada kekurangan minta maaf. Kalau apa nak tambah apa-apa boleh tulis kat komen. Dan kita intro sikit lah pasal Sir Alex Ferguson. Dekat WeChat pun ada intro, takkanlah Sir Alex Ferguson tak ada intro, betul tak? Sir Alex Ferguson adalah seorang jurulatih berbangsa Scotland yang tahun ni dia telah umur 81 tahun. Dan Sir Alex Ferguson ni telah melatih banyak kelab sebelum melatih Manchester United. Antaranya pasukan Aston Mirren, pasukan Aberdeen dan pasukan Scotland. Bagi aku pencapaian sangat baik ketika sebelum dia datang ke Manchester United adalah pencapaian ketika dia bersama Aberdeen lah. Di mana waktu tu dekat Aberdeen dia berjaya membawa pasukan tu untuk menjuarai Liga dekat Scotland. Pencapaian hebat dia bersama Aberdeen membuatkan dia ni di-appoint sebagai antara coaching staff dekat pasukan Scotland. Tapi sayang, waktu tu manager pasukan Scotland iaitu George Stein telah meninggal dunia pada 10 September 1985, membuatkan Alex Ferguson ni mau tak mau dia kena step up jadi coach dekat situ. Tapi sayang, pasukan Scotland ni waktu tu target mereka adalah untuk melayakkan diri ke World Cup 1986, tapi dia gagal untuk melayakkan diri ke World Cup. So Sir Alex Ferguson ambil tanggungjawab tu dan resign sebagai coach pasukan Scotland. Dan selepas tu dia berpindah ke Manchester United. Sebelum dia berpindah ke Manchester United, banyak kelab dah cuba dapatkan dia. Contoh macam Arsenal, Spurs, pasukan Rangers pun pernah dapatkan dia. Dan waktu Sir Alex Ferguson main dekat Manchester United, bukanlah Manchester United dalam keadaan baik ke apa. Manchester United waktu tu boleh kata dalam keadaan yang sangat teruk lah. Sebelum Sir Alex Ferguson main dekat Manchester United, kalau apa nak tahu, sejarah trofi Manchester United lagi sikit daripada Aston Villa. Tengoklah apa Sir Alex Ferguson buat dekat Manchester United. Sampai lah ni Manchester United boleh diklasifikasikan antara kelab terbaik juga dekat EPL. Tak boleh lah nak kata terbaik kan, sebab ada satu kelab tu lagi padu. Tak mau sebut lah. Sebab itu nanti kita sembang kat EPL review lah. Ni kita masuk pasal Sir Alex Ferguson. EPL review insyaAllah esok lah. Kita tunggu semua game habis dulu. So dah tak mau cakap banyak, kita masuk ke taktikal dia bersama Manchester United. Sir Alex Ferguson telah manage Manchester United selama 26 tahun. Dan dalam fasa tu, daripada fasa bola sepak klasik ke fasa bola sepak moden, Sir Alex Ferguson ni berjaya membuatkan Manchester United ni paling kurang akan bersaing untuk champion. Zaman dulu Sir Alex Ferguson kira kalau dapat top 4 tu memang teruk lah kalau tak dapat champion. Lah ni kalau dapat top 4 tu adalah achievement untuk Manchester United. Tengok level dah beza kan. Tapi kalau nak kata bukanlah indah sangat, Sir Alex Ferguson ni awal-awal main dekat Manchester United, prestasi dia teruk juga. Tapi nasib baiklah tentu media sosial tak ada. Orang tak ada lah nak kecam apa kan. Sampai pernah finish dekat tempat ke-11 Liga, tempat ke-10 Liga. So Sir Alex Ferguson ni dia ada proses rebuild dah lah dekat Manchester United. Dan aku boleh kata fasa-fasa pembinaan Sir Alex Ferguson ni boleh kata 3 ataupun 4 lah. Fasa yang pertama adalah Class of 92 lah. Bagi aku fasa Class of 92 tu adalah fasa yang sangat bagus lah, di mana Sir Alex Ferguson telah berjaya membina pasukan daripada player-player muda sahaja. Dan fasa kedua adalah fasa rebuilding, boleh kata 10 tahun lepas tu, sebab Class of 92 pun dah tua dan dah berpindah daripada Manchester United. So fasa rebuilding ni lah bagi aku paling susah untuk Sir Alex Ferguson. Sebab dalam tempoh 6 tahun dia hanya menang sekali saja Liga. Sebab apa? Sebab time tu tengoklah waktu tu ada prime Arsenal. Waktu tu prime Arsenal bersama Arsene Wenger dan juga prime Chelsea bersama Jose Mourinho. Dan fasa ketiga adalah fasa kejayaan lah bersama Manchester United. Waktu tu Manchester United sampai dapat menang Liga 3 kali berturut-turut dan juga menang UCL sekali. Tim lain tak biasa buat. Kita tak mau sebut lah tim mana. Okay, kita sambung balik. Melawak je kan. Saya setik lah depan ni. So nak memudahkan video ni, aku ambil satu musim lah, di mana waktu tu MU betul-betul prime, di mana MU menang Liga dan juga menang UCL. Aku tak mau ambil 1999 sebab terlalu lama sangat. Kita ambil musim 2008-2009 sebab bagi aku waktu tu skuad Manchester United adalah skuad terbaik yang Sir Alex Ferguson pernah bina lah. Kita tengok best 11 Sir Alex Ferguson biasa buat dulu. Dia mulakan dengan goalkeeper Van der Sar dan juga back 4. Back 4 dia pun pakai Rio Ferdinand dan juga Nemanja Vidic. Dua centre back yang memang mantap lah. Rio Ferdinand adalah ball playing defender yang cukup baik. Nemanja Vidic pun selesa menggunakan kaki, tapi dia ni lebih kepada last man tackle. Dekat right back kita ada Wes Brown dan juga dekat left back kita ada Patrice Evra. Patrice Evra memang mantap lah. Dan duo midfield kita ada Scholes dan juga Michael Carrick. Di wing kanan dan juga kiri ni tak tentu. Tapi yang paling confirm dia CR akan main, tapi selalu akan rotate dekat situ antara Nani ataupun Park Ji-sung ataupun Hargreaves. Hargreaves ni jaranglah main. Hargreaves ni akan main dekat wing kalau dia berhadapan dengan pasukan yang ada winger yang padu.
Sebab Sir Alex Ferguson akan letakkan Hargreaves ni dekat wing. Bukanlah dia nak suruh Hargreaves ni pecut naik atas spring ke apa. Tak. Bila dia letak Hargreaves dekat kanan ataupun kiri adalah untuk mengekang pergerakan lawan yang ada pace yang tinggi dan untuk membantu juga fullback Manchester United. Dan attacking Manchester United macam biasalah tentu adalah Rooney dan juga Tevez. Bagi aku waktu ni skuad Manchester United memang prime teruk lah. So formation dalam game ni adalah 4-4-2. Sir Alex Ferguson boleh kata formation yang dia memang selalu guna adalah 4-4-2. Tapi selepas revolusi yang dibuat oleh Jose Mourinho bersama Chelsea, di mana dia ni dapatkan title EPL 2 kali berturut-turut, Sir Alex Ferguson pun dah pernah try dah formation 4-3-3. Pak Jose Mourinho lah start pakai formation 4-3-3 dekat bola sepak moden. Dan walaupun kita nampak Sir Alex Ferguson still pakai 4-4-2 waktu permulaan game, tapi bila game bermula, Manchester United akan tukar kepada formation 4-3-3 ataupun 3-4-3 ataupun lagi gila 3-3-4. Di mana front three dekat depan macam kita tahu lah, Rooney, Tevez dan juga Cristiano Ronaldo. Apa yang Sir Alex Ferguson ni buat ketika Manchester United perlu bertahan? Senang cerita, Sir Alex Ferguson ni dia bukanlah seorang coach yang ada spesifik taktikal untuk dia. Bila Sir Alex Ferguson bertahan dengan pasukan dia, Sir Alex Ferguson dia takkan suruh tim dia untuk high press dekat pasukan lawan ataupun just tunggu dalam kotak penalti parking bus. Tak. Sir Alex Ferguson akan tunggu sambil dua striker mereka iaitu Rooney dan juga Tevez ataupun CR pun pernah jadi striker tengah. Mereka ni akan sit deep, mereka ni akan turun ke bawah membantu pertahanan. Tapi mereka turun tu bukan turun saja, mereka turun dalam keadaan bersedia untuk buat counter attack. So senang kata Sir Alex Ferguson punya taktik, dia ni akan serap attacking hang. Maksudnya dia ni akan biarkan hang serang, tapi dia akan tutup passing lane dan dia akan tunggu hang buat kesilapan. Dan bila hang buat kesilapan je, pam, counter attack terus lah. Dan itulah sebabnya Manchester United ni waktu Sir Alex Ferguson memang dikenali dengan counter attack. Ketika menyerang pula, Cristiano Ronaldo yang selalu ditempatkan dekat belah kanan, manakala Nani yang ditempatkan dekat belah kiri. Cristiano Ronaldo selalu buat larian ke atas. Manakala belah Nani pun akan selalu naik ke atas, tapi dia ni akan di backup oleh Patrice Evra. Disebabkan kepercayaan tinggi Sir Alex Ferguson dekat Cristiano Ronaldo, dia biarkan West Brown iaitu fullback Manchester United tu tak naik ke atas. Dia biarkan si Anek seorang-seorang. Sebab si awal tu ada kebolehan untuk makan sampai 2 ataupun 3 orang player sebelum buat cross masuk ke dalam kotak penalti. Kalau tengok final CL waktu tu MU lawan dengan Chelsea waktu final 2008-2009, CL tak main dekat belah kanan, CL main dekat belah kiri. Dia main dekat belah kiri lagilah menyukarkan barisan pertahanan Chelsea. Sebab apa? Sebab bila dia lari ada Evra yang akan backup dia. Tengoklah dekat belah kanan pun pasukan lawan dah susah nak dapatkan dia, dekat belah kiri lagi lah. Dan Manchester United punya attacking ni memang mereka ni diberikan kebebasan oleh Sir Alex Ferguson untuk bertukar-tukar posisi. Walaupun Manchester United start dengan attacking Rooney dan juga Tevez, tapi kadang-kadang tiba-tiba Nani akan masuk striker tengah, tiba-tiba Ronaldo akan duduk kat tengah. Mereka ni akan sentiasa rotate tau antara player mereka, membuatkan pasukan lawan yang marking salah seorang player mereka mungkin akan susah untuk marking. So itulah membuatkan player-player Manchester United ni susah sangat untuk di-marking. Dan bila mereka counter, memang matilah pasukan lawan. Dan walaupun zaman Sir Alex Ferguson, kita tak nafikan Cristiano Ronaldo memang hebat gila lah. Boleh kata dia ni memang key player lah untuk Sir Alex Ferguson. Tapi kita tak boleh lupa juga dengan hebatnya seorang pemain Manchester United, iaitu Wayne Rooney. Wayne Rooney walaupun dia banyak main sebagai seorang striker, tapi dia ni banyak turun kutip bola tau. Itulah ramai yang mempersoalkan, False 9 ni siapa guna dulu? False 9 ni Barcelona dan juga Del Bosque Juventus Spanyol waktu 2010 guna dulu ke? Ataupun Sir Alex Ferguson dah guna dulu ke? Sebab MU dah guna lama dah tactical False 9 ni. Antara Rooney dan juga Tevez, mereka ni akan saling silih berganti. Kalau seorang naik, seorang akan turun untuk kutip bola. Dan bila mereka turun ke bawah, macam biasalah, ni akan membuatkan midfield tu overload. Membuatkan midfield pasukan lawan tak dapat nak counter balik midfield pasukan Manchester United. So itulah sebabnya Manchester United boleh menjadi pasukan yang sangat solid waktu tu. Dan Manchester United bukan saja bergantung serangan mereka kepada front 3 mereka ataupun front 4 mereka, tapi mereka ni juga bergantung kepada midfield mereka iaitu Scholes dan juga Carrick. Scholes dan juga Carrick aku boleh kata mereka ni silih berganti naik ke atas. Kalau seorang naik ke atas, seorang lagi akan turun untuk membentuk shielding dekat barisan defender. Dan selalunya Scholes lah yang akan naik dan juga Carrick akan turun ke bawah dan juga jaga barisan defender. Scholes adalah midfield box to box yang terbaik Manchester United pernah ada. Bukan yang terbaik lah, antara yang terbaik lah sebab ada banyak lagi. Tapi bagi aku dia yang terbaik lah. Sebab peranan Scholes ni untuk lari lewat masuk dalam kotak penalti ataupun membuat progression run ataupun membuat progression pass ke dalam kotak penalti, membuatkan gerakan ini susah dijangkau. Sebab selalu back four pasukan lawan, mereka ni akan mark CR ataupun mark Tevez ataupun mark Rooney. Dan mereka ni selalu akan terlepas Scholes yang akan lambat masuk ke dalam kotak penalti untuk finish bola tu. Dan Manchester United bukan saja ada attacking yang bagus, mereka juga ada defending yang cukup baik, iaitu Rio Ferdinand dan juga Nemanja Vidic. Di mana macam apa tahu, Rio Ferdinand memang mantap lah pergerakan dia, dan dia juga boleh carry bola ke atas. Nemanja Vidic pun boleh carry bola ke atas, tapi selalunya dia akan sit deep untuk jadi last man dekat Manchester United. So itulah membuatkan Manchester United punya centre back ni memang solid gila. Sebab kalau tim hang tu nak ada satu pasukan yang solid, centre back duo tu memang wajib seorang kena pandai bawa bola naik atas ataupun
pun pandai buat long ball. Kira kata seorang ni ball playing defender, seorang lagi memang kaki peorang lah. Memang kaki parat orang lah. Neymar Vidic memang orang jenis macam tu lah. Dia ni sampai hidung berdarah, semua berdarah. Tu orang kata warrior untuk Manchester United lah. Aku boleh kata waktu ni partner Manchester United memang mengerikan lah dua centre back ni. Membuatkan bila Manchester United attack, mereka ni attack tanpa segan silu lah. Sebab ada dua orang player ni. Hang bayanglah kalau hang tengah attack ada Pigeon dengan Smalling kat belakang hang. Hang tak rasa cuak kau. Hang nak attack kau-kau pun takut tau. Pigeon dengan Smalling tu lama sangat. Kita depan sikit Maguire. Maguire Lindelof. Tak cuak kau. Dia lebih kurang macam tu lah. So bila ada satu squad yang solid bersama Manchester United, Sir Alex Ferguson pun bolehlah bawa Manchester United untuk menang Liga 3 kali berturut-turut. Dan musim terakhir dia bersama Manchester United pun dah tak ada CR dah. Waktu tu player-player Manchester United pun dah banyak dah tua dah, tapi still boleh menang Liga. Dan kalau apa nak tahu, tu adalah musim terakhir Manchester United menang Liga, iaitu musim terakhir Sir Alex Ferguson. Sir Alex Ferguson pernah pakai 8 player fullback tau dekat Manchester United. 2 orang je striker waktu ketika berhadapan dengan pasukan Arsenal, dan still dapat menang 2-0. Aku rasa memang Sir Alex Ferguson ni gila lah. Dan bagi aku, kalau nak kira spesifik taktikal Sir Alex Ferguson, memang tak ada lah. Sebab Sir Alex Ferguson ni taktikal dia bergantung kepada opponent lawan, dan juga dia ni tak ada spesifik taktikal. Contoh macam Jurgen Klopp ada jajaran pressing, Ralf Rangnick pun jajaran pressing juga. Ralf Rangnick lagi. Jose Mourinho macam ramai kenal tactical counter attack ataupun parking bus. Contoh macam Pep Guardiola tiki taka. Tapi Sir Alex Ferguson dia tak ada tactical spesifik dekat dia. Itulah yang membuatkan dia ni special. Dan yang paling bagus ada dekat diri dia adalah adaptasi. Maksudnya dia boleh adaptasi daripada bola sepak klasik ke bola sepak moden dengan sangat baik lah. So itulah sebabnya Sir Alex Ferguson ni adalah antara best coach of all time. Sebab apa? Sebab bukan mudah nak adapt dengan tactical waktu zaman moden. Lagi-lagi bila anda berusia dah. Kalau kita kira 10 tahun lepas, waktu tu dia manage Manchester United pada usia 71 tahun tau, tapi still boleh menang Liga. Tak rasa memang mantap lah Sir Alex Ferguson ni. Bukan nak angkat sangat, tapi memang padu. Kita lupa nak sembang pasal seorang player ni, iaitu Park Ji-sung. Sebab apa Sir Alex Ferguson suka sangat guna Park Ji-sung ni? Sebab ketika pasukan Manchester United berhadapan dengan pasukan yang ada attacking yang sangat bagus, Park Ji-sung lah adalah salah satu player yang akan digunakan Sir Alex Ferguson untuk man mark best play pasukan lawan tu. Dan macam apa tahu, memang padulah Park Ji-sung ni. Dia ni memang tak ada jantung lah. Kita boleh kira lah berapa game dia tak perform bersama MU. Salah satu dia waktu final CL lawan Barca lah kan, dia kena maki Messi mat. Memang mampu lah mat. So itulah sikit sebanyak tactical pasal Sir Alex Ferguson. Aku boleh kata Sir Alex Ferguson ni dia boleh adapt dengan situasi semasa, membuatkan pasukan Manchester United yang dia kawal tu walaupun dah semakin berusia, tapi tetap relevan daripada tahun ke tahun. Dan Sir Alex Ferguson juga banyak belajar daripada kesilapan dan juga banyak tiru sistem pasukan lawan untuk membuatkan tim dia semakin kuat dan boleh menang title. Dan itulah aku rasa sebabnya manager-manager dekat Manchester United ni selalu pressure, sebab bila mereka main, mereka ni akan start di-compare dengan Sir Alex Ferguson lah. Bukan mudah mat nak di-compare dengan Sir Alex Ferguson. Dia lebih kurang macam ada play baru main MU, lepas tu dia pakai nombor 7, dia ni di-compare dengan CR dulu lah. So itulah video bedah taktik pada hari ni. Minta maaf lah kalau ada kekurangan. Kalau hampa nak aku improve apa-apa boleh komen kat bawah, ok? Dan siapa lagi coach yang hampa nak aku bedah taktik pada minggu depan. Dan insyaAllah EPL review kita akan review esok. Kita tunggu game semua habis dulu, baru kita akan review, ok? Dan terima kasih sebab tak sampai habis. Jangan lupa like, jangan lupa share, jangan lupa subscribe. Aku Solehan. Assalamualaikum.